Strategi pengendalian skuad kebangsaan Tan Cheng Ho meletakkan pemain muda dalam kesebelasan utama menjadi apabila Malaysia menang bergaya ke atas Sri Lanka 6-0. Muhammad Shafiq Ahmad yang turun sebagai penyerang utama beraksi cemerlang dengan meledak hat-trick. Sungguhpun kemenangan ke atas pasukan Singa Emas itu sudah dijangka, namun ia merupakan perlawanan terbaik bagi Harimau Melaya sebelum berdepan Vietnam 10 Oktober ini. Dalam perlawanan yang berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil itu, Malaysia tidak menunggu lama apabila berjaya menjaringkan gol seawal minit ke-8 oleh Shafiq Ahmad yang menyudahkan hantaran lintang Muhammad Safawi Rashid. Berselang 5 minit, Malaysia sekali lagi mencetak gol melalui pemain pertahanan Syahrul Muhammad Saad yang menyudahkan sepakan penjuru Safawi Rashid. Harimau Melaya terus mengaum dengan gol ketiga menerusi Nur Syahrul Idlan Talaha minit ke-16. Bersambung babak kedua, giliran Akia Rashid pula mencipta gol apabila menyempurnakan hantaran lintang Nur Syahrul Idlan minit ke-50. Shafiq Ahmad mencetak dua lagi gol peribadi untuk muncul hat-trick masing-masing menerusi gol mudah minit ke-75 dan rembatan voli minit ke-88 untuk Malaysia menamatkan perlawanan menewaskan Sri Lanka 6-0. Kemenangan itu dilihat sedikit sebanyak mampu memberi suntikan semangat buat skuad Harimau Melaya untuk berdepan Vietnam dalam aksi ketiga kumpulan G. Pusingan kedua kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 di Stadium Midin Hanoi Khamis ini.